Ini merupakan tindakan mengikut undang-undang negara. Kita telah pun menyatakan dengan jelas bahawa dalam soal menjaga keselamatan dan memerangi sebarang bentuk keganasan, kita akan mengambil sikap tegas. Dan tegas bermaksud proaktif. Dan langkah ini ialah langkah pre-emptive, dalam erti kata pencegahan sebelum berlaku apa jua insiden keganasan, sama ada dalam negara kita maupun di luar negara. Kalau berlaku dalam negara kita, sudah tentu ia akan memberi kesan yang amat buruk kepada imej negara kita, selain daripada mungkin menyebabkan kehilangan nyawa dan harta benda. Dan kalau tidak berlaku di dalam negara kita pun, kita boleh dituduh sebagai negara yang transit untuk pengganas dan sebagainya. Itu pun akan merosakkan imej kita. Jadi dalam apa jua hal, sama ada demi kepentingan negara kita ataupun sebagai sebuah negara yang bertanggungjawab kepada masyarakat antarabangsa, kita tetap akan mainkan peranan kita sebagai sebuah negara yang sentiasa mengambil sikap yang bertanggungjawab dalam hal ini. Tidak, dia bukan pusat operasi. Tapi kita tahu bahawa sebagai sebuah negara, kita amalkan perjalanan yang bebas kepada orang-orang luar. Jadi banyak orang datang keluar masuk negara kita, tapi tidak bererti bahawa kita jadi sarang pengganas. Walau bagaimanapun, kalau kita dapat tahu sama ada mereka buat lawatan singkat ke, melalui negara kita ke, menuju ke negara ketiga ke, kita ambil tindakan yang sewajarnya.